Program ini turut mendapat kerjasama Persatuan Perubatan Malaysia Negeri Kedah, AIMS University, Pejabat Daerah Sik dan Majlis Daerah Sik sempena program Rapat Rakyat. Program sehari yang diadakan di Sekolah Kebangsaan Kampung Betung Sik ini berjaya menarik kehadiran lebih 300 penduduk kampung. Menariknya, program ini dilakukan sendiri oleh 36 doktor pakar yang dijemput khas. Antara perkhidmatan yang disediakan ialah pemeriksaan daripada pakar sakit jiwa, pakar jantung, pakar sakit puan, pakar tulang, pakar kulit, pakar mata, pakar kanak-kanak dan pakar pembedahan. Turut diadakan pemeriksaan darah untuk kencing manis dan darah tinggi, pameran penyakit TB, pemeriksaan dan rawatan pergigian serta kempen derma darah. Kami pilih Kampung Betung daerah Sik ni kerana kami nak jalankan projek kesihatan dan rawatan perubatan ni. Kami nak cari tempat yang jauh dari hospital lah. Dari dan maklumat yang diberi kepada ni lah. Sini kata Kampung Betung ni memang dalaman lah. Kalau jadi kami memang ni projek ni kami jalankan tiap tahun. Usaha murni yang dilakukan oleh Majlis Jaksa Pendamai Negeri Kedah bagi membantu penduduk di kawasan luar bandar, khususnya mereka yang kurang berkemampuan, disambut baik. Memang baguslah sebab kawasan ini semua kampung, semua susah kan. Alhamdulillah ada program macam ni, dia boleh yang mana yang orang susah boleh datang untuk cek kesihatan dia sendiri. Apa dia kadang-kadang dia tak mampu untuk nak ambil jumpa pakar kan. Kebetulan pakar dah ada, dia boleh cek kesihatan dia pula. Saya rasa sangat bahagia sebab dapat menyimakkan duit. Lepas tu orang pun boleh main dengan daripada rumah tu boleh main untuk waktu syuting, semua orang ada kat rumah, semua orang boleh main. Program dirasmikan oleh pegawai daerah Sik, Datuk Bukhari Abdullah. Bukan mudah tu kalau kita nak berjanji dengan pakar perubatan di hospital swasta ke kerajaan mengambil masa yang lama dengan kos transport dan macam-macam lah. Kali ini pihak perubatan datang sendiri ke Sekolah Kebangsaan Kebangsaan ini untuk memberi perkhidmatan percuma dan juga ubatan percuma. Itu yang spesial lah. Kalau ada penyakit kronik akan dirujuk pada hospital untuk rawatan segera lah. Pelbagai pihak termasuk Pertubuhan Badan Bukan Kerajaan NGO amat dialu-alukan untuk mengadakan program tanggungjawab sosial korporat CSR seperti ini bagi membantu penduduk di kawasan luar bandar. Laporan Fakhrul Razi Ismail untuk Selamat Pagi Malaysia.